Kalimuthu ataupun Bentong Kali adalah penjenayah yang cukup diguruni era 90-an kerana perbuatan jenayah yang cukup daring yang dilakukannya. Malam ini, kita akan bersama dengan seorang wartawan dan juga seorang penulis yang menulis mengenai penjenayah tersebut. Saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita sekali lagi dalam episod khas malam ini yang akan membicarakan tentang satu kes ataupun seorang penjenayah yang cukup hebat sekitar era 90-an. Tuan-tuan dan puan-puan, 16 terlibat dalam sekurang-kurangnya 16 kes pembunuhan adalah satu profil yang cukup diguruni mengenai seorang penjenayah ini yang bernama Kalimuthu atau lebih dikenali sebagai Bentong Kali. Tuan-tuan, nama Bentong Kali sangat diguruni baik lawan ataupun kawan kerana dikatakan sangat daring dalam melakukan kegiatan jenayahnya. Namun sehingga sekarang belum ada satu kajian terperinci mengenai lelaki ini. Hanya yang kita dapat adalah melalui cerita-cerita di kedai kopi dan juga keratan-keratan akhbar tentang apa sebenarnya yang melingkari Kalimuthu. Baik, pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan, kami di eksklusif bersama Syaril membawa seorang bekas wartawan yang telah menjalankan kajian terperinci mengenai Bentong Kali. Dan sebab itu malam ini saya bersama dengan Cik Suganti Supermaniam. Cik Suganti Supermaniam merupakan bekas wartawan NST Astro Awani dan beliau adalah penulis buku The Story of Bentong Kali, Crime and Society in 90s Kuala Lumpur. Jadi sudah tentu beliau telah menjalankan kajian yang terperinci, sebab itu kita membawa beliau pada malam ini. Selamat datang ke set kita, Cik Su. Hi Syaril, thank you so much. Terima kasih. Cik Su ni anak jati keluang Johor katanya. Ya, saya orang Johor. Ya, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, Cik Su, boleh ceritakan sedikit mengenai latar belakang you dalam bidang kewartawanan? Saya dulu kerja dengan New Straits Times. Saya kerja di General Desk. Kemudian saya pergi ke Political Desk. Selepas 7 tahun, saya move to Astro Awani. So 4 tahun di Awani as web editor. So almost 11 years dalam media. Okey. Yeah. Sekarang? So sekarang ni saya bekerja sebagai PR practitioner. Okey. Menariknya mengenai isu ni, beliau menulis buku mengenai Bentong Kali. Tetapi bear in mind, beliau bukanlah seorang wartawan jenayah. Ini sangat menarik. Seorang wartawan di meja am, general politics, tapi menulis mengenai Bentong Kali. Apa yang membuatkan anda tertarik untuk menulis mengenai Bentong Kali? Pada tahun 2018, saya furthered my studies media in UM, buat masters. So part of my project ialah kena come up with a book or a campaign or a movie, short film. So I memang wanted to write. So I thought that sebab I ada access to keratan akhbar, maybe I can turn that into a book. So I thought it was something very simple lah. So something that I boleh just pull. And that's where the idea to write about Bentong Kali came about. And I think among Indians kan mostly there are segelintir lah, not all, segelintir yang think that Bentong Kali ni is something like of macam some sort of a hero. Okay, so the interest was there lah. Nak tahu siapa sebenarnya dia ni. Betul ke dia ni kebal? Betul ke dia ni kalis peluru and all that. So I thought I nak jumpa dengan gang member ke, former police, journalist yang kawal 1990s to 1991, 92, 93, and see betul tak cerita-cerita sebalik manusia ni. And that was the interest. Okay, apabila Su decide nak tulis buku mengenai Bentong Kali, tidakkah Su bimbang bahawa ini akan dilihat satu
cara untuk mengangkat heroic action lah, macam mengagungkan lah Kalimuthu, sedangkan hakikatnya beliau dikenali sebagai seorang penjenayah. I was very clear about that, and I understand orang bila ambil buku tu dia orang akan fikir that, oh, you are mengagungkan dia. Sebenarnya because background as a journalist, kita tahu nak membezakan, we are reporting. So basically buku tu ialah satu report, a very comprehensive and based on research kind of report. I tak letakkan diri I di kat situ. Basically apa yang family members dia cakap, apa yang polis cakap, apa yang kita tengok, apa yang kita baca, and pembaca kena buat keputusan sama ada manusia ni, adakah dia ni seorang yang baik, ataupun dia ni seorang penjenayah, ataupun siapakah dia tu. It's something that the reader should make the decision. Itulah dia punya mukadimahnya. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut mengenai buku ini, jadi saya nak sentuh tentang Bentong Kali. Bentong Kali memang tahun 90-an, era 90-an, dikenali sebagai seorang penjenayah kejam. Tapi yalah, untuk generasi sekarang ni mungkin diorang tak tahu, diorang hanya mendengar nama Bentong Kali, Bentong Kali, Bentong Kali. Siapakah Bentong Kali yang sebenarnya? Actually, Syari, you're right. Sekarang ni memang ramai yang dah tak kenal. Generasi sekarang ni, especially Indians, bila you tanya pasal Kali, yeah, I've heard of him. Yeah, I think I know him. Tapi tak tahu sangat sebab lepas dia tu dah ada banyak gangster lain. Of course, diorang tak seberani macam Kalimuthu. And maybe tahun 90-an tu was, we don't have that much of gangsters to talk about. So Kalimuthu ni lahir dekat Bentong, and hence his name Bentong Kali. It's a small village called Ketari. So dia grow up, it's a very simple family. Dia anak ke-8. Dan daripada apa yang saya dapati dari from his brother and nephew, his family, Kalimuthu ni seorang yang selalu dibuli masa dia kecil. And sebab dia terlalu banyak kali dibuli, sampai one day dia macam, I want to give back, I want to fight back. So of course bila you start hit back, you akan rasa berani kan, you dah boleh tumbuk orang balik, you boleh pukul orang balik. So that became something yang he took on. Okay, anything fist fight, anything gaduh. So daripada situ dah dia mula jadi gangster. And then kemudian dia start doing business, which is drugs. So from drugs, dia kena tangkap, dia keluar penjara, masuk penjara, and bermulalah kejaya dia sebagai seorang penjenayah and a drug dealer. Maknanya Bentong Kali ni derive daripada perkataan bentong lah. Exactly. Dia lahir di Ketari, Bentong. Yes, Ketari. Itu yang melekat nama Bentong Kali. Yep. Maknanya masa muda dia banyak dihabiskan di Bentong. Dan bila yang dia mula datang ke Kuala Lumpur tu? Kalimuthu ni bila kita tengok rekod polis, dia pernah ditahan semasa berusia 13 tahun atas kesalahan mencuri. 13 tahun 13 lagi tahun, yes. Mencuri di mana? Di Bentong. Di Bentong, okey. Yes. So of course there are other stories behind that, yang dia kata, ada yang cakap that sebenarnya bukan dia curi, tapi he was there at the wrong time, wrong place and all that. And tapi the story is apa yang berlaku pada waktu itu changed him. So he began to hate policemen sebab dia kena pukul. So dia mula melihat authority as someone yang dia nak resist. I will fight. That kind of mentality started at the age of 13. So of course dia dekat situ. And then Bentong being a very small town, dia tak ada banyak job opportunity. Dia keluar. Dia datang ke Oakland Road. Jalan Kelang Lama. Itu ketika tu masa dia remaja? Habis sekolah? 20s, ya. Okay. Dia belajar sampai sampai sekolah rendah sahaja. Oh, okay. Alright. Bukannya berpendidikan. Yeah. So, so not much jobs. So he came to KL, and Oakland Road was dia punya base lah. Yeah. Okay. Di Jalan Kelang Lama segalanya bermula. Yes. Dia bermula dengan apa? Dia kerja sebagai security, dia kerja di bakery, dia kerja sebagai macam-macam odd jobs. Okay. You're not educated, so anything. As long as yang boleh mendatangkan wang. Yes. Sehingga dia terjebak dalam pengedaran dadah. Yep. So dia mula berkawan dengan some groups, gangs. Gang 04. Gang 04. Yes. So bila dia mula join this gang, and he being a muscle man, slowly dia pun dah start lihat dia punya rise. So dia boleh tumbuk, dia berani. Keberanian dia tu is dia punya, let's say, the strength. So a lot of people started make use of his strength.
Oh, Sebab you berani kan, I boleh bagi you duit, you boleh buat apa saja. okay. So at the time, money was the motivation. And slowly they start to see that, okay, why should I work for others? I might as well set up my own gang. So that's why 04 Klang Lama came about. And they recruit the people that he was working with. And it was all based on friendship. At the time, okay, bro, I nak start gang, you join I bagi you, I can give you protection. Okay, if whatever happens, I will come in and help you. So, kasihlah duit, whatever, like 4 ringgit, 40 ringgit, depending on what was the amount set. And that's how the whole thing grew. Itu cara dia mendapatkan pengaruh lah. Yep. Maknanya dengan kawan-kawan dia bagi duit, and then dia menjanjikan protection kalau ada apa-apa. So indirectly dia punya pengaruh lagi bertambah banyak, bertambah ramai. Tadi Su ada beritahu seawal umur 13 tahun lagi dia pernah dipenjarakan. Bukan dipenjarakan. Ditangkap kerana mencuri. Kemudian bila dia datang ke Klang Road, dia pernah tertangkap. Dia kena tangkap tahun 85. 85? Ya, tahun 85. Itu kes apa? Kes dadah. Kes dadah. Yes, kes dadah. So that one dia serve, dia kena buang negeri, dia hantar ke Pulau Jejak. Oh, Pulau Jejak. Yes. Okay. So, Pulau Jejak, lepas dia pulang, of course dia continue balik apa yang dia buat. Tapi yang menariknya ialah dia punya karakter, perwatakan dia, yang orang, the gang members, former gang members actually, described as Big Brother. Okay. So the sort of Big Brother, the friendly guy who will take care of you. Yes. So that's how dia boleh mempengaruhi. Kita akan berehat sebentar. Kita akan kembali selepas ini. Kita akan bercakap tentang Big Brother ini. Kita kembali selepas ini. Baik, kita kembali bersama Cik Suganti Supramaniam yang akan bercakap tentang Bentong Kali. Sebelum kita rehat tadi, Cik Suganti ada bercakap tentang bagaimana Bentong Kali dilihat oleh budak-budaknya sebagai Big Brother, abang besar. Apa yang dimaksudkan dengan Big Brother tu? Bila kita lihat the former gang members, diorang punya lifestyle pun lebih kurang sama je. Okay. So you are struggling. You tak ada pendidikan, you tak ada job, you don't have skills. How do you survive? And on top of that, you dah kena kacau. Ada orang nak minta duit dengan you balik kerja, orang minta duit, or you nak pergi kerja, you nak, memang susah. So you need to have protection at that point of time. So that's where bila Kali came in, and cara dia cakap, cara dia pujuk orang, dia memang ada karisma yang memang membuatkan budak-budak ni rasa macam, okay, he's like a big brother, he's gonna be there for me. So that helped him to build his base. So daripada orang-orang yang I interview untuk nak kenali lebih lanjut pasal Bentong Kali, that's the main thing that kept coming up. Dia punya karakter, cara dia mendekati orang, dia have that human touch yang membuat, and is some sort of a leader that lacked that, dan diorang tak pernah tengok orang macam tu. So they felt that, oh, this guy can take care of me. And memang pun there were few cases where gaji tak ada bayar, ataupun ada orang rampas duit. There were a lot of small issues yang dia disputes, especially yang Kali akan step in untuk tolong. So macam dia akan settle the issue for you lah. So bila that thing kept on happening, orang dah start dengar, oh, Kali ni kalau kita ada issue, kita pergi dekat dia. Dia boleh tolong settlekan.
So that's how dia punya pergerakan started to move. And bila dia start doing drugs, that's where the money started coming in. So you ada duit, you boleh tolong lagi ramai orang. Ya, betul. Okay, dari segi karakter dia macam mana? Dia seorang yang garang ke? Kalau you, based on you punya interview tu lah, dia macam mana orang dia? I nak ceritakan satu benda ni. Bila I interview gang members, somehow they will refer me dengan orang lain, the gang members and all that. So one day I sampai dekat satu rumah ni, dekat flats dekat KL. Bila I masuk rumah tu, bila I cakap dengan dia, saya ni penulis, saya tengah research, and then wife dia tu start to say, oh you know, dia pernah datang rumah I, dia pernah makan dekat rumah I. And bila dia cakap tu, nada suara dia tu macam, oh my God, the God himself have come into my house. Oh. So later on dia start saying that, dia beritahu yang Kali pernah bantu anak saya untuk belajar. Saya tak cukup duit, dia bantu saya. Dia macam abang. Dia macam abang saya, abang kandung untuk tolong I. But of course there are others yang kata, ada one of them ialah yang pernah kena tetak. Sampai sekarang tangan kanan dia tak boleh guna. Tangan dia memang macam tu je. Okay, dia just guna tangan kiri je. Even orang tu, bila I cakap dengan dia, how do you feel about Kali? Dia kata, actually he's a nice man. Walaupun Kali sendiri yang tetak tangan dia. Betul. Dia tak boleh guna tangan dia. Dari umur 30 sampai dah lebih berapa tahun ni, dia tak boleh menggunakan tangan kanan dia. So dia kata, gaduh tu, no issues. End of the day, he's a nice man. And of course, there are others yang kata yang dia jadi called trigger happy. Oh. So dia tak suka you tembak, tak suka tembak. So there are so many variations, so many different sides of him that people have seen. If you're lucky enough, you will be on the good side. Kalau kita bercakap tentang Kalimuthu, kita takkan lupa bagaimana daringnya Kali ni, di mana dia boleh bertindak sewenang-wenangnya melepaskan tembakan ataupun trigger happy kepada orang yang dia tak suka. Betul. Ataupun yang mencari gaduh dengan dia. Bagaimana segalanya bermula? Mungkin kalau you boleh recall balik antara first case yang dia boleh jadi begitu. A lot of shootings happen during that time, 90-an tu, yang melibatkan Kalimuthu. Some of it yang saya, based on my research, is not all of it was done by Kali. Bukan semuanya dibuat oleh Kali. Kalau kita tengok baca balik dia punya sejarah tu, ada seorang budak bernama Bukit, a young man, not budak actually, it's a young man, Bukit, yang very close dengan Kali. Ikut dia, budak ni macam early 20s, broken family. So of course Kali jaga budak ni macam anak dia sendiri. Sebab Kali was not close with his family. And memang dia ada anak dan dia tak close. So dia start lihat budak ni sebagai anak dia. And budak orang ni, Bukit ni, was a drug user. So of course when you take drugs, your you tak boleh nak mempertimbangkan dengan betul kan. So what happens is, there are few cases yang dia pergi randomly shoot. Kita baca dalam surat khabar, Kali randomly shoots. Tapi sebenarnya itu bukan random. So ada story behind each of the shooting. So there's one incident where Bukit ni minta permission from Kali. They all were drinking and he said, can I borrow your gun? And he took the gun. He went on a motorbike dekat Old Klang Road tu. Dia lalu and then dia jumpa seorang bekas guru dia. And budak Bukit tu teringat, oh masa sekolah dulu you pernah pukul I kan? Okay, shoot. And then dia left the scene. So bila polis ambil story tu, gun, and based on all this, okay, this is Kalimuthu's case. Being associate dengan Kali. This is Kalimuthu's shooting. Padahal Kali tak ada pun kat situ. So this is what the gang members told me. So bila benda tu dah settle, baru diorang tahu, oh this is actually dibuat oleh Bukit. And then Kali, because Kali masa tu already a wanted man. So kononnya apa yang dia kata, another case is not going to make a difference, just add on to my account. Tentang keluarga pula, adakah dia berkahwin Kali ni? Okay, Kali berkahwin dengan seorang wanita bernama Maler. Maler ni duduk dekat Old Klang Road juga. So dia ada macam bau-bau bacang. So they got married, family ni. But back to Bentong, dia macam tak banyak benda yang boleh buat dekat Bentong. So that's why he left dia punya family and dia datang ke KL. So perhubungan antara mereka, dia dengan keluarga dia tak berapa rapat.
Okey. So anak dengan isteri di Bentong, manakala Kali dekat Kuala Lumpur. Saya difahamkan bahawa perbuatan ganas Kali bermula kononnya dia hendak membalas dendam terhadap kawan-kawan dia, satu geng yang betray dia masa dia ditangkap. Masa dia ditangkap, so ada yang ambil dia punya dada, dia punya duit hingga menyebabkan dia marah. Yang itu yang dia menjadi ganas. Sejauh mana betulnya teori itu? Ada yang cakap some story lah yang I dengar ialah sebelum munculnya Kali dalam scene drugs, penagih dadah yang masa tu you bayar, you ambil. Okay. You bayar, you baru you ambil. Macam cash on delivery lah. Correct. Correct. Cash on delivery. Okay. Tapi bila Kali masuk into the scene, dia start bagi kredit. Oh. Bila you ada duit, you bayar. Oh, begitu. Okay. Macam tu. Alright. So maybe mungkin pada dia itu satu model yang bagus lah. Tapi penagih dadah, how can you expect dia nak bagi duit? So bila dia tak bayar, then dia akan berlakulah isu macam-macam isu. So antara satu benda yang saya rasa agak menarik ialah pada masa tu a lot of bodies were found in rivers. If you look back in the in akhbar dulu kan, tidak dikenali dijumpai di sungai, terapung di sungai lah, di parit lah. Bila saya bercakap dengan geng member, dia kata 16 kes, halo, ada lagi banyak. You tahu tak, saya sendiri pernah ikat orang tu dalam cadar dan buang dalam sungai sebab dia penagih dadah yang tak bayar. Oh, okay. So ada banyak kes yang memang korang tak tahu. This is what the gang member said. So slowly when that kind of thing happen, dalam business ni kan memang business yang agak dangerous, volatile. So everybody is always on high mood, energy, and these things happen. It's a business. End of the day, it's business. So bila dia start bagi kredit, orang lain akan pergi kat dia lah daripada pergi dekat orang lain pada second trader. So berlakulah that kind of thing. Seorang ambil tak bayar, orang cemburu. Kenapa you dapat lagi ramai customer? And those are the things that happen during that time. Yang paling juga diingati tentang Kalimuthu adalah apabila dia dikatakan menembak seorang peniaga stol ke apa, hanya kerana peniaga stol tu menegur dia kerana membuang air di tepi gerai tu. Sejauh mana kebenarannya? Okay, benda ni saya ada tanya dekat Tan Sri Zaman Khan. Okay. Masa dia masih hidup tu, saya ada interview dengan dia, and that's one thing yang Tan Sri betul-betul rasa upset about. Dia kata satu nyawa tu melayang just like that. And benda yang diceritakan ialah this is what happened. Orang tu tegur, and that time Kali was already a wanted man. Everybody ada roadblock lah, macam-macam lah. Memang, and there were series of cases. Dia ada masuk just party tembak, ada pergi sana tembak, ada sini tembak. So dia dah macam already surrounded. So the tensions were high, and this thing happened because orang tu tegur. So this is the story. Okay, maknanya memang betul benda tu berlaku? According to one source. Okay. So like I said, everybody has got a different story to it, a different aspect to the story. So depends, kita nak percaya polis ke, atau kita nak percaya gang member ke, atau kita nak percaya siapa. Okay, ini menarik kerana apabila you membuat keputusan untuk menulis mengenai Bentong Kali, you berpeluang untuk menemu bual orang-orang rapat dia dan sebagainya. Ketika you approach dia orang untuk mengatakan bahawa you sedang membuat buku tentang Bentong Kali, apa reaksi mereka? Most of them tanya sama ada saya ni polis. Oh, okay. So dia kata you undercover ke, you polis ke, apa ni. I said bukan, saya seorang pelajar. Masa tu saya buat research, and then saya kena tunjukkan all this. And then ada yang minta my Facebook link. I nak tahu you ni sebenarnya siapa. Oh, okay. Okay, I bagi je lah Facebook link. And then ada juga yang kata dia tak percaya. So what I did, I bawalah anak I 2 orang, masa tu kecil lagi. Then my husband pergi depan rumah dia orang. Say, hey, this is my family. I'm just a writer. So kalau boleh, you tolonglah I. So a lot of little things that you kena buat lah. And to gain trust. Sebab bukan mudah untuk mereka trust somebody. Lagi-lagi orang yang dia tak tahu. And ada juga yang gang member yang I jumpa tu,
minta rahsiakan diorang punya identiti sebab anak dia pun tak tahu yang sebenarnya bapa dia pernah duduk jejak, pernah kawan dengan Kalimuthu. Anak-anak dia orang pun tak tahu. So bila I sampai rumah, dia kata tunggu sekejap biar anak saya keluar. Bila anak dia dah keluar, baru dia open up. So it was quite macam it started to snowball. Kalau I dah gain your trust, then baru you akan bagi I, okay, sebenarnya you boleh cakap dengan lagi seorang. Dia dulu pernah kerja dengan Kali at this period of time. Then I pergi jumpa dia, I cerita balik. So kena start lah all over, tunjuk gambar anak I, keluarga I semua. So all this you have to do to gain their trust. Tadi saya tanya you, tak takutkah ini dilihat untuk mengangkat Kalimuthu? Dan tidak takutkah ini juga dilihat untuk menjahanamkan lagi atau memburukkan lagi imej Kalimuthu yang sudah sedia ada buruk? Mungkin ada persepsi begitu? Sebenarnya I rasa bukan begitu. Sebab kalau especially if I may say that, among Indians, kalau dia dah angkat you hero, sampai bila-bila you hero. You dah tua pun you hero juga. Kalau orang dia tak suka kat you buat macam mana baik pun, you orang yang tak baik. So persepsi tu dah ada dah. Tapi apa yang saya buat ialah setiap pembunuhan, setiap kes yang berlaku tu, saya just nak ceritakan apa sebenarnya yang berlaku. Macam di Rawang ada satu kes bila berlaku tembak-menembak dan beberapa orang meninggal. Apa yang sebenarnya berlaku? Apa intention, what was the plan, and what happened was different. According to the gang members, diorang sebenarnya pergi sana nak jumpa gang lain. Tengok-tengok ada family, the few family members seated there. So bila berlaku tembak-menembak, adalah yang wrong place, wrong time, yang unfortunate deaths. So benda-benda tu bila diorang ceritakan, oh actually this is what happened. Berdasarkan kajian you tentang Kalimuthu ni, memang Kalimuthu ni dia memang jenis pendendam ataupun dia sebenarnya tidak berniat begitu, tetapi keadaan memaksa untuk dia bertindak begitu? Kalau diberi pilihan, dia juga tidak mahu membunuh orang contohnya. Adakah dia jenis begitu? Saya rasa dia ada banyak different faces to the man. Oh, okay. As a businessman, as a gangster, different. Ruthless, yes, ruthless. So as a criminal, as a gangster, you have to be like that, I guess. So kalau dia seorang yang baik, I don't think dia boleh survive in this business. So as a gangster, yes, dia memang ruthless. You do thing to me, I akan balas. Balas dendam tu memang sentiasa ada. And the sad part is, bila everybody macam tension nak tangkap dia and all that, and duit tak ada, orang yang janji duit hilang, makan duit dia and stabbing and all that, dia start consuming his own drugs. Oh, kalau dulu jual saja. Kalau dulu jual, that's a very bad idea. Bila you start consuming drugs, betul. So dah lah you ni geram, marah, and then you ambil drug lagi, you ada gun lagi. So I think it was very obvious where he was headed to. So bila dia start ambil dia punya own drugs, that's where dia hilang pertimbangan. Okey, itu yang membuatkan dia mula hilang pertimbangan. Baik, kita akan kembali selepas ini. Kita berehat sebentar. Baik, kita kembali dengan Cik Suganti Suparmaniam mengenai Bentong Kali. Satu kejadian yang saya sendiri pun takkan dapat lupakan adalah bagaimana insiden di Tanming Jaya pada 10 Jun 1999.
93 yang cukup menggemparkan. Mungkin ramai yang tak nak tahu apa yang berlaku dalam insiden di Tanming Jaya yang melibatkan Bentong Kali. Silakan Su. Tahun 1993 tu merupakan masa bila times were really hard for Kali. Okay, so dia kena shift lah, dia kena lari, dia kena keep moving, keep being on the move sebab police almost closing in on him. So dia ada seorang girlfriend masa tu. Okay. So nama girlfriend dia ialah Malati. Okay, so Malati ni dia ada dekat flat. So dia orang di Tanming Jaya area, dia ada ambil satu flats and dia orang start working on their drug, making it into their drug lab. So di situ dia ada process drugs and then packaging. So everything was done in that flat that a lot of people did. I mean, of course, no one knew. So this was one of the operation center. So apa yang diberitahu ialah Malati ni seorang yang suka berpakaian cantik. Dia mau dilihat cantik. And bila kawasan flat kan, bila you kena naik turun, ada budak-budak kacau dia. Bukan budak lah, orang guys. Usik dia, betul. So bila dia kena usik tu, dia bagi tahu dekat boyfriend dia, ada orang kacau I lah, you datang sound sikit. Okay. So boyfriend dia pun datang lah. Kali ni datang lah. So kali he brings rides a big bike. Okay. So bila dia bawa bike tu, dia park malam, benda ni berlaku waktu malam. Okay, dia datang nak jumpa girlfriend dia, nak tengok dia punya lab the drug processing lab. So ada orang tegur dia, nama orang ni Muthu. Muthu tegur dia, you punya bike bising lah, kenapa malam-malam bike you bising? Lepas tu Kali diam. Okay, this is what I'm just trying to explain to you what happened. So Kali diam, he started to walk. Then orang ni, I think he must have been a bit upset, kenapa you tak layan I? So dia bawa some spinner. So you know I can do this to you, I can buat macam ni, kenapa you tak nak jawab I? So Kali tengok dia, ambil gun, shoot. So bila dengar tembakan, so orang dah start coming out of the flats and say what's happening. So dia cakap dengan Malati, get your stuff and let's go. So Malati pun panik, dia ambil dia punya pasport Malati and turun. Dalam dia punya waktu tu dia terlupa Kalimuthu punya pasport. That is his latest passport with his latest photo bila dia clean shave. So bila polis masuk, dia orang dah dapat gambar terbaru Kali. So bila insiden tu berlaku, dia orang dua ni dah keluar daripada Tanming, daripada flat area, go back safe. Few days later, Kali macam tak puas hati. Alamak, my money, my lab, everything is gone. That fella, I kena pergi jumpa dia balik lah. I kena juga cari. Sebab masa tu Muthu ada beberapa orang bersama dia. I nak juga lepaskan geram. I tak puas. So bila dia orang pergi, kebetulan a few days later, bila dia orang pergi ke tempat tu, bila Kali dengan kawan dia pergi, adalah satu birthday party happening. So birthday party tu dia orang masuk sebab that's near the flat area kan, one of the houses units. Dia pun start scanning lah muka-muka, ada tak muka yang kenal, ada tak muka yang kenal. Dan ada orang tanya, kau ni siapa? Who are you? What are you doing here? Lagilah dia memang in a bad mood kot. So he shot, keluar. So that's where you have the story where Kali just crashes into a birthday party and shoots people. Berapa orang yang ditembak masa tu? If I'm not mistaken, about 3. Okay. Macam cowboy pom macam tu Sebab dia tengah geram, duit dia hilang, orang yang menyebabkan dia in that situation is not there, so geram. So it was a very big mistake on his part. Okay. Very emotional state. Itu menyebabkan gerakan memburu Kali lebih dipergiatkan. Yes, betul. Dan topik yang saya rasa yang kita tak sabar nak tunggu adalah macam mana bila you interview Sri Zaman Khan. Dia ada satu cerita yang sangat menarik, saya percaya. Okay, Kali dan Zaman Khan, silakan. Apa yang Tan Sri bagi tahu dekat saya ialah, first thing he said, he's a very handsome fellow, you know. Those were his exact words. So dia kata kalau dia memang very stylish guy. Dia memang Kalimuthu ni very stylish and dia memang nak nampak very good looking. Pakai baju cantik, kena rambut macam, I don't know, maybe in the 90s beralun kot rambut. So that was Tan Sri's first words. And then dia kata Kali ni seorang yang berani, sangat berani. There's one incident where Kali called Tan Sri's office and dia cakap dengan Tan Sri punya PA, Zainab, mana itu Zaman Khan, kalau dia berani suruh dia tangkap sama saya. To which she said,
Kalau you berani, you cakaplah sendiri dengan dia. So that was what Tan Sri said, that berani orang ni, just you dah lah penjenayah yang dihendaki, and you berani boleh call and say, kalau you berani, you tangkap saya. So that's who Kali was. Very daring. Then Tan Sri had also spoke about how police masa tu kerja siang malam. They kept on changing people for months. Diorang tak jumpa anak isteri dia kerja sebab they have to rotate. Untuk memburu Kali tu, towards the end was very intense. So a lot of he said almost 1,000 personnel were put on for this project. For the task force to identify him, to capture him. Dan operasi memburunya dikenali sebagai Ops Buncit. Okay, that is actually an interesting story. Okay. Menurut cerita yang saya dapati daripada polis, ialah ada seorang police informant. Okay. Okay, dia ni memberi maklumat apa yang berlaku tentang the underground ni kepada polis. It's a Chinese man yang ada perut buncit. Oh, okay. Okay, so masa tu among the underground tu dah ada talks that siapa yang boleh shoot this guy, we give you money. Okay. Okay, and of course Kali took that challenge and tembak orang tu depan rumah dia, tembak. Oh. So benda tu berlaku dekat Kepung. Oh. So dia dah ambil duit, dia dah ni, but among police not happy. How can you berani pergi tembak informant? Okay, to avenge lah sort of his death, they started this operasi untuk buru Kalimuthu, and it was named Ops Buncit. Oh, Ops Buncit tu bukan refer pada Kalimuthu, tak. tapi refer pada pemberi maklumat mengenai Kalimuthu. Yes, bukan bukan memberi maklumat pasal Kalimuthu, dia memang it's an informant. Dia memang informant. Okay, so it was like he inform a lot of stuff like what's happening or whatever. So memang dah ada orang identify nak bunuh dia, tapi siapa yang nak bunuh, the offer was, reward was there. So Kali took it, shot him, and then that's why the police started that operasi tu. Berapa lama operasi Ops Buncit ni? I think it's almost 2 years plus. 2 years 2 tahun untuk memburu Kalimuthu. Betul. Lebih dari tu saya rasa. Okay. Semenjak dia muncul dalam radar polis. Okay. Dan apa yang membuatkan dia kantoi istilah yang sebenarnya hingga membawa pada kejadian berbalas tembak dengan pasukan polis? Too much of self-confidence kot. Okay. Dia dah mula percaya yang dia ni kebal, polis tak boleh nak tangkap dia, dia boleh buat apa sahaja. And then couple with dia punya situasi pada masa tu yang di mana dia pun dah orang yang dia percaya tu berpaling tada, and then ada orang nak balas dendam, and all these things happen. So he was at a very bad shape masa tu. So berlakulah hilang pertimbangan. Kebal. Adakah dia kebal? Apa yang saya dapati ialah ada banyak cerita menarik yang dia suka pergi ke Thailand untuk dapatkan tattoo, mendapatkan perlindungan. Dia pakai tangkal yang menyebabkan you tembak pun dia tak mati. Dia boleh just hilang lah, macam tu lah, macam ni lah. But we all know that is not true. So it could be that you bayar lah. So bila that berlaku, how else could you explain? Yeah. So end of the day dia memang tumbang pun. Ditembak. Okay. Tapi dalam kes yang dia ditembak mati tu, his family side believe that dia shoot himself. Keluarga dia percaya dia bunuh diri. Dia bukan ditembak. Betul. Yang dia kata yang adik saya dah bagi tahu dia tak akan boleh ditangkap hidup. Dia akan mengambil hidup dia daripada let police shoot. Bila kita cakap dengan polis cakap no, he was shot dead. He was shot dead. So this group of people akan continue believe apa yang dia nak. Itu yang menariknya. Bila you menulis buku ni, you akan dapat maklumat daripada pelbagai sources dan pelbagai versi. Betul. Di pihak keselamatan, ini versi dia. Di pihak keluarga, ini versi dia. Di pihak musuh, ini versi dia. So dalam membuat buku ni, berapa lama you buat buku ni? Saya ambil masa lebih kurang 6-7 bulan. 6-7 bulan, maknanya Su dah interview orang-orang rapat dia, polis, ialah yang berkaitan. Apa yang boleh daripada 6-7 bulan buat buku ni, setelah you interview orang tu, pelbagai versi yang you dapat,
Apa yang you boleh simpulkan tentang Kalimuthu? Kalimuthu memang betul-betul touch the lives of all these people. Tadi yang saya ceritakan, orang tu walaupun dia menghilang, dia tak boleh guna tangan dia. This right hand, it's not even left, it's your right hand. Tak boleh guna, tapi dia masih boleh cakap benda yang baik pasal Kalimuthu. So itu membuatkan saya rasa macam, are you sure? Betul ke manusia ni macam ni? Because we always hear the violent side of him, ruthless side of him. Bila ada juga orang yang cakap, oh, dia ni sebenarnya ada baik hati. One incident yang I would like to share is dia dulu kerja sebagai tarik kereta. Okay, car processing. Okay, car processing. So dia dah tarik, dah jumpa satu kereta tu, dan memang dah lama cari kereta tu dekat Puchong. Dah jumpa. Okay, dia sebelum dia buat call untuk panggil the possessor, dia tengok dalam kereta tu ada budak kecil tidur. So dia pun tanyalah, siapa owner ni? Tengok ada mak dia buat pasar malam, kerja dekat pasar malam. So the wife, that lady actually cakap dengan dia, sebenarnya husband I ambil hutang, kereta ni nama atas husband I, tapi I kerja pasar malam and I tak ada tempat nak tinggalkan anak I. Tolonglah jangan buat apa-apa hari ni, please. And ada orang sebelah dia, Kalimuthu, yang 2 orang sebenarnya yang pergi untuk progress the car. Dia cakap dengan saya, he was surprised sekali, kata okay, tak apalah, lain kali lah, this is not, bukan rezeki I untuk hari ni. And let the person go, because dia kata kesian tengok anak tu, mak tu susah payah kerja dekat pasar malam dan anak dia dekat kereta. So that's one side of him that people have seen. Apabila dia ditembak mati, isu dia tak habis kat situ. Masa orang kata apa, dekat majlis perkebumian dia pun ada juga isu yang timbul. Apa isu dia? More of police were already on lookout to destroy, hapuskan geng Kalimuthu. So mereka tak nak siapa-siapa yang anybody there yang left yang boleh start a new one. So they want to completely eradicate. So of course they were very careful. A lot of gang members couldn't make it, couldn't come out in open. Police were already on lookout, but memang diorang berjaya tumpaskan geng Kalimuthu pada masa tu. Sebab without Kali, tak ada nothing. There's nothing. Dia tak groom another leader to take over. And if he did, probably it's not so open. Kali ni I think more like Tamil film lah. They need to be out there. But I think the real people yang involved in money dealing is not seen. And one of the things yang diorang bagi tahu pada saya lah, masa Kali hidup, dia punya protection money and all that, every week they will make at least 150,000, 200,000 per week, which is a huge money at that time. Ya, betul. So lepas dia mati tu, lepas mati tembak, what happened to that money? What happened? Siapa yang sebenarnya pegang duit tu? So that is, I think, is a very interesting angle. Siapa? Masih menjadi tanda tanya. Betul. Okey, bagaimana dengan penjualan buku ni? Bila buku ni dibuat, bagaimana dia punya sambutan? Ramai yang sebenarnya tampil ke hadapan, message saya dalam Facebook, jumpa dengan saya and bagi tahu versi mereka. Oh. Which I was quite surprised. Because diorang kata, sebenarnya benda ni berlaku, you tahu tak? You tulis buku ni, did you know about me? And I said, I'm mana so sorry. kita tahu. Betul. Kan? Ada satu cerita yang menarik. Dia kata from Klang to Kuala Lumpur, Kali naik minibus. Okay. Sebab dia already pengelak dah orang dah tahu, dia naik minibus untuk mengelakkan daripada diketahui oleh orang musuh dan juga polis. Ada juga yang kata, you tahu tak, Kali Kali pernah berpakaian sebagai seorang wanita. Bila dia go out on this, seorang tak kenal siapa dia. Yang menariknya, dalam perjalanan dia naik minibus, itulah dia jumpa dengan kekasih dia. So cerita Kalimuthu ni ada banyak angle. Boleh buat drama. Betul. Okay. Bila you jumpa nak interview, of course macam you kata tadilah, ada yang enggan dikenali, ada yang tak nak bagi kerjasama, ada yang kalau boleh tak nak di-associatekan pun dengan Kalimuthu anymore, sebab bagi atas alasan dia orang lah. Pernah tak you rasa susahnya nak siapkan buku ni kerana tak ada nak dapat kerjasama apa semua? Pada mulanya betul, saya memang rasa macam tarik handbrake. Boleh tak, tapi saya rasa
saya percaya ada orang akan come forward to tell me. Sebab saya ada minta bantuan daripada seorang cikgu ni dekat Karak. Sebab dia ni orang MIC. Okay. So seorang ahli MIC, and bila saya jumpa dengan dia, saya kata boleh tak cikgu, tolong saya connect dengan family member dia atau kawan baik dia. So kalau dia tak tolong saya hari tu, sampai sekarang saya rasa saya tak boleh nak start. So I would like to thank him. Actually, he is one of the most important person yang tolong saya. And dia tolong saya sebab dia dulu belajar dekat UM. Oh. So dia kata, kalau you budak UM, I akan tolong. Okay. Ini adalah buku pertama tulisan you. Betul. Dan buku pertama pun dah tulis tentang seorang yang nama yang sangat digeruni lah, itu Bentong Kali ni. What's next? After Bentong Kali, saya ada tulis satu lagi buku. Okay. Itu buku tu satu fiction, based on people who are stateless. Okay. So di Malaysia kan ada ramai yang birth certificate, without birth certificate IC. And dulu masa saya kerja di New Straits Times, saya selalu cover story-story ni. And masyarakat selalunya rasa macam, oh, your birth certificate, your IC, you should be responsible. Tapi tahu tak, there are situations where bukan salah you. Contoh saya bagi ialah, dalam satu keluarga tu ada 6-7 orang. Semua orang ada IC, birth certificate, seorang je tak ada. Sebab masa tu mak dia sakit atau bapak dia sakit masa dilahirkan, dan mereka tak daftar dalam waktu yang diberi. So apa yang berlaku ialah mereka tak ambil alih, tak ambil endah sangat, to a point where bila dia dah besar, you nak pergi nak cari tak boleh. And situasi pun is such that nobody is helping. So you pergi dekat hospital, kata bawa bidan dah mati dah 40 tahun dah. Mana you nak cari? Masa tu lahir dekat rumah, mana you nak cari? So a lot of these things trigger. Okay. So what will happen if one day orang-orang yang tak ada birth certificate IC ni, kalau dia buat crime, kalau dia, sebab dia nampak macam you and me, he looks just like any Malaysian. Kalau dia masuk rumah you contohnya, I'm not saying they are violent people, I'm just asking that question. If that happens, how are you going to track them? How are you going to trace them? Okay. So that's what the book is. Alright, diam tak diam dah hampir 1 jam ni. Kita bercakap tentang Kalimuthu dan juga bukunya. Mungkin soalan terakhir. Macam saya kata tadi, ada orang akan menganggap you menulis buku ini untuk mengangkat Kalimuthu. Ada juga yang menganggap you cuba memburukkan lagi Kalimuthu yang dah sedia buruk. So dalam kesempatan ini, apa you nak cerita tentang persepsi ini? Bagi saya ini merupakan satu peluang yang baik untuk pembaca sendiri make a decision. Sebab as a former journalist, I am just stating the fact. I am just reporting to you. So it's terpulang pada pembaca. Sebab I bagi you versi baik, versi apa yang Mr. A cakap, Mr. B cakap, Mr. C cakap. So pertimbangan tu sepatutnya datang daripada pembaca. Apa respons pembaca setelah yang mana yang kata-kata yang bila diorang baca buku ni? Saya ada jumpa beberapa ahli geng kongsi gelap yang saya tak pernah jumpa selama ni, yang dia kata, diorang panggil saya kakak. Kata, Akak, you wrote the book, that's it, I just want to copy, just sign. I tak kenal pun you. Tak apa, dia cakap I geng 08, geng 04, I just want a book. Okay, tapi I tanya, you boleh baca English tak? I tak boleh baca English. I just nak simpan buku ni. Okay, there are also people like that. Another version, I even happened to my own family. Kalau kita nak kahwin kan, bila ada good functions like that, people akan datang rumah dan bagi invitation. So this uncle came forward and I said, Uncle, I just finished writing a book. Dia tengok buku tu, dia terus keluar dari rumah. Dia tak suka. Dia kata, kenapa you nak tulis pasal orang ni? You tak ada orang lain ke nak tulis? Asal mama you pilih nak tulis pasal Kalimuthu? Okay, alright. Betul. Okay. So ada juga orang macam tu. Sampai dia tak nak bagi kad dekat I dah. Dia bagi dekat husband I dan dia keluar. Sebab dia kata, orang ni it's a bad name for our community. Kenapa you tulis pasal dia? So itulah, there are people who look up to him and there are others who don't. Dan sudah tentu orang akan tanya, mana nak dapat buku ni? Aduh, ini soalan berat ni. Silakan. Mesti orang nak tengok ni, orang tanya, okay, kamu nak beli tak? Macam mana ni? Apa status buku ni? Kita fokus sikit. Okay. Silakan. Okay, so buku ni sebenarnya dah sold out. Dah habis dah. Okay. So please give me some time for reprint.
Once we go for reprint, then buku ni definitely boleh dapat beli dekat online. Anyway, saya akan put it up online untuk orang beli. Tunggulah. Kita reprint balik. Ni. Okay, ada tak lepas you tulis buku ni, ada orang approach you nak buat filem ke pasal... Actually, setiap 6 bulan sekali ada orang Alamak. dia kata nak buat baru baca habis buku ni, saya nak buat movie. Adalah setiap 6 bulan. Tapi belum ada rezeki. Okay, alright. Dan selalunya bila kita menulis buku tentang kisah benar ni, autobiografi ke apa semua, dia tak banyak sedikit dia akan menyentuh soal keluarga, family, penerimaan family. Kalau you tulis benda tentang tokoh masyarakat, of course family akan bangga. Tetapi ni you bercerita tentang penjenayah ni, bagaimana pula penerimaan family mendiang Bentong Kali itu sendiri? In that sense, saya rasa saya agak lucky sebab tadi saya kan ada beritahu pasal seorang cikgu yang tolong. So menerusi cikgu tu saya dapat mendekati keluarga dia, dan sebab dia berdasarkan penyelidikan, mereka faham yang saya bukannya nak tukuk tambah ataupun nak buat apa-apa additional to what he was already reported. So it was already reported that he is a gangster. Okay. Apa yang saya Itu hakikat. Itu hakikat. Tak boleh dipertikaikan. So apa yang saya cuba dapatkan ialah a human interest, a human angle to this gangster, which came from themselves. Like the family background and how the parents were. Itu semua diberitahu oleh abang dia sendiri. Oh, abang Kalimuthu sendiri. Abang Kalimuthu sendiri. So buku ni you dapat bukan saja daripada kawan-kawan segangsteran dia, tetapi juga daripada family members sendiri. Betul. So saya telah cuba dekati ke almost all of the family members. Antara mereka ada 1-2 je yang kata okay, you boleh. So with the permission, I wrote this. Okay. Baik tuan-tuan dan puan-puan, itulah tadi diam tak diam dah hampir sejam juga kita bercerita tentang bagaimana Suganti Cik Suganti kita menghasilkan. Asalnya tu nak buat tesis saja. Betul. Asalnya nak buat tesis saja, tetapi berakhir dengan menghasilkan sebuah buku tentang penjenayah hardcore ni, penjenayah terkenal era 90-an, iaitu Bentong Kali. Yang penting seperti mana Suganti bagi tahu tadi, bukanlah niat beliau untuk mengangkat Bentong Kali, tetapi setidak-tidaknya Suganti telah melakukan sesuatu documentation yang penting. Selama ni kita duduk dengar saja Kalimuthu, dan untuk sekian kalinya, sekurang-kurangnya kita hargailah usaha Suganti. Adalah benda yang documented sikit untuk generasi yang akan datang ataupun generasi sekarang, untuk mengetahui lebih lanjut siapakah Kalimuthu yang sebenarnya. Terima kasih Suganti Supermaniam kerana sudi bersama eksklusif bersama Syair. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.